Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keilmuan. Segmen Kenali Skop adalah segmen pertama yang diterbitkan oleh TVPSS Az-Zahra. Nak tahu mengenai SK Pianggu atau Skop? Stay tune bersama saya, Duta Kecil Adam Syafiq bin Ahmad Syafirul. Dalam episod pertama kita pada kali ini, saya akan bawakan semua penonton untuk mengenali lebih dekat mengenai sejarah dan latar belakang SK Pianggu. Sekolah Kebangsaan Pianggu atau juga dipanggil dengan panggilan SKOP telah dibina di pinggir Sungai Endau berhampiran dengan JT Penambang. Pada tahun 1914, ianya mula dibuka dan sekolah ini merupakan sekolah tertua di daerah Rompin, manakala keempat tertua di negeri Pahang. Sekolah ini dibina atas inisiatif penghulu pertamanya yang bernama Encik Sulaiman bin Lojin yang merupakan cucu kepada Tok Kacong. Pada awalnya, ianya diperbuat daripada papan dan beratapkan nipah. Ianya hanya boleh menempatkan seramai 35 orang murid, 2 orang guru sahaja. Skop telah berpindah ke tapak baharu selepas perang pada tahun 1947. Bangunan baru tersebut diperbuat daripada papan dan asbestos. Ianya hanya boleh menempatkan seramai 67 orang murid dan 8 orang guru sahaja. Akibat daripada penambahan bilangan penduduk pada tahun 1983, pihak Kementerian Pendidikan telah membina sebuah bangunan 3 tingkat untuk menampung keperluan murid yang ramai. Bangunan baharu tersebut mempunyai 6 bilik darjah, 1 bilik pejabat dan sebuah kantin seperti yang dapat kita lihat sekarang di Blok A. Antara kejayaan yang telah dicapai ialah Naib Johan dalam anugerah skim pinjaman buku teks cemerlang 2015. Dan pada tahun 2019, Sekolah Kebangsaan Pianggu sekali lagi mewakili daerah Rompin dalam pertandingan anugerah Surau Imarah Sekolah-Sekolah KPM Anjuran Bank Islam peringkat kebangsaan buat kali yang ketujuh dan telah berjaya mendapat anugerah harapan. Pada tahun 2020, Sekolah Kebangsaan Pianggu telah menyediakan ruang-ruang pembelajaran secara hands-on dengan mengadakan jalinan bersama pejabat pertanian daerah Rompin dan perpustakaan awam daerah Rompin dengan dibantu oleh kumpulan sokongan ibu bapa dan pihak PIBG di SK Pianggu. 7 galeri juga telah dibina pada tahun 2021. Nak tahu mengenai ketujuh-tujuh galeri tersebut? Tetaplah bersama dengan channel TVPSS Az-Zahra. Sekian saja daripada saya. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.